Ustaz, saya ingin tanya sedikit tentang bid'ah. Saya ada mendengar bahawa bid'ah terbagi kepada dua. Bid'ah dalalah, iaitu sejenis yang kita perlu jauhi sebab memang sesat. Bid'ah mahmudah, iaitu bid'ah yang terpuji, yang amat digalakkan mengikutinya. Contoh bid'ah mahmudah ialah tarawih 20 rakaat yang telah dilakukan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, yang mana Rasulullah tak pernah buat. Harap Ustaz dapat menjelaskannya. Hadirin dan hadirat, Nabi SAW dalam wasiat terakhir sebelum meninggal dunia menyebut, wa iyyakum muhdatsatil umur wa kullu muhdatsatil umur bid'ah wa kullu bid'ah dalalah wa kullu dalalah finnar. Jangan ada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara yang diadakan baru dalam urusan agama adalah bid'ah. Semua bid'ah adalah sesat. Semua kesesatan tempatnya neraka. Kalau mau pun bid'ah mau dibagi, boleh tak boleh? Karena Nabi tadi sebut, jangan adakan perkara baru dalam urusan agama. Oleh sebab itu, bila kita adakan perkara baru dalam urusan dunia dan boleh membawa manfaat, itu bukan bid'ah yang dilarang. Betul tak? Hari ini ada aircon yang di zaman Rasul tak ada. Berguna tak? Hari ini ada handphone, hari ini ada lampu elektrik, di zaman Rasul tak ada. Hari ini ada komuter, LRT, ada kapal terbang. Berguna tak? Itu bid'ah yang dibolehkan sebab dia tidak ada urusan agama. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa bahawa Rasulullah SAW tidak diwafatkan oleh Allah kecuali kerana agama dah sempurna disampaikan? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, hari ini telah aku sempurnakan agamamu, beberapa hari sebelum baginda wafat. Bila kita mengadakan perkara-perkara baru dalam urusan agama, terutama cara menyembah dan beribadat pada Allah, termasuk urusan agama tak? Secara tidak langsung kita mendakwa ajaran Rasulullah belum sempurna. Bahaya tak dakwaan itu? Indirectly, seolah-olah kita, apalagi sampai penambahan-penambahan yang kita buat, kita mendakwa pula penambahan ini menjadi lebih afdal. Secara indirectly mendakwa amalan Rasul kurang afdal. Begitu komen Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Jadi bagi Ustaz, bid'ah agama tidak ada yang namanya hasanah. Semuanya dalalah. Tetapi andai kata ada perkara baru yang dibuat yang membawa kebaikan, ada urusan dengan agama, itu bukan namanya bid'ah, tetapi namanya maslahah mursalah. Tolong ikuti, maslahatun mursalah. Perkara yang boleh membawa kepada faedah, membawa kemaslahatan. Contoh, di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, masjid 4 segi. Tidak ada mihrab. Tahu makna mihrab? Kalau ini masjid, depannya kan di depan itu untuk imam, untuk khatib, mimbar. Tidak ada di zaman Rasul. Tapi atas inisiatif para sahabat, mereka buat mihrab supaya orang-orang di luar kawasan bila datang, orang tempatan tak ada untuk ditanya, mereka tahu itulah arah kiblat. Salah satu syarat sah salat kan menghadap kiblat. Dengan adanya mihrab itu, apalagi di situ diletakkan mimbar untuk khutbah, oh ini confirm adalah arah kiblat. Membawa kemaslahatan atau kebaikan tak dengan penambahan itu?
Ini bukan bid'ah, ini namanya masalihul mursalah. Satu lagi, Rasulullah ada larang tak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada larang tak menulis hadis? Ada. Kata Nabi, jangan ditulis kecuali hanya ayat-ayat Quran. Sahabat tak tulis. Mengapa tak tulis? Bimbang bercampur dengan Quran. Boleh faham tak? Lalu Quran ditulis di mana? Di satu tempat ke, atau di tempat, atau di kulit-kulit kayu, kulit-kulit binatang, pelepah-pelepah korma, di situ. Akhirnya atas inisiatif Sayyidina Umar zaman Osman ibnu Affan ditulis Quran dalam bentuk mushaf. Berguna tak ia menjadi satu mushaf? Berguna tak? Sudah disatukan pun banyak yang tak amalkan. Macam mana berpencar-pencar? Kita bukan orang Arab pula. Lalu dikumpulkan Quran menjadi satu kitab. Membawa kebaikan tak? Ini bukan bid'ah, ini masalihul mursalah. Ada kemaslahatan. Dah dua contoh. Dia bukan bid'ah. Kemudian setelah wafat Rasulullah, sahabat pun mula menulis apa yang Nabi larang. Nabi larang ada sebab tak mengapa dilarang menulis hadis ketika Quran turun? Quran kan turun terus menerus sampai Nabi wafat. Setelah Nabi wafat, mula didatangi ulama-ulama, sahabat-sahabat yang dekat, dicatat hadis Nabi. Berguna tak hadis Nabi hari ini? Dibukukan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Itu bukan bid'ah, itu masalihul mursalah. Adapun bid'ah yang dimaksudkan semuanya adalah sesat. Cuma Ustaz punya pahaman sederhana, ulama membagi bid'ah yang sesat ini terbagi dua. Tolong ikuti. Bid'ah hakikiyah, bid'ah idhafiyah. Bid'ah hakikiyah maknanya bid'ah yang hakiki, yang tidak ada sumber langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah idhafiyah, bid'ah yang dibuat sumbernya, asasnya datang dari Nabi, suruhannya, tapi mereka buat cara berbeza dengan cara Rasulullah. Tolong ikuti. Bid'ah hakikiyah, bid'ah idhafiyah. Bid'ah hakikiyah umpamanya menembok kuburan, memasang kelambu kuburan, memasang lilin kuburan. Itu bid'ah hakiki, bid'ah yang sebenar-benar. Ini dosa besar. Bid'ah idhafiyah maknanya bid'ah tambahan. Setuju tak kalau Ustaz katakan sungguh banyak arahan dalam Quran dan hadis Nabi agar kita berzikir? Ada tak? Rasulullah suruh pula berzikir perlahan-perlahan. Oleh sebab itu bila berzikir bertempik-tempik, itu sudah bid'ah juga. Itu pun namanya bid'ah idhafiyah. Rasulullah suruh tak lelaki dengan lelaki bila berjumpa bersalaman? Nabi pernah tetapkan tak habis setiap salat itu bersalaman buat lingkaran? Bid'ah idhafiyah. Sumbernya ada, tapi bukan sempurna itu Nabi suruh. Hadirin dan hadirat, kalau kita ingin ikut sunnah dalam pengertian yang sempurna, jangankan terhadap bid'ah hakikiyah, kalau boleh idhafiyah pun kita jangan terlibat. Tapi kalau habis salat ada orang sorong tangan, jangan pula kita tepik. Itu maknanya kita telah buat bid'ah lebih besar lagi. Jangan. Namun kita pula tidak join, kalau boleh jangan. Sebab itu tidak datang dari Nabi SAW. Termasuk tak yang datang dari Nabi, afdalul zikri la ilaha illallah, lalu dia robah menjadi ho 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 ho. Termasuk tak? Ni mungkin Ustaz belum sebut di sini atau sudah. Minggu lalu Ustaz diberitahu oleh jemaah dari Bangi. Katanya, Ustaz, saya pernah masuk dalam satu grup. Mereka zikir dipimpin oleh gurunya dengan satu nota. Gurunya kata, jangan sembarang sebar nota ini kepada orang lain kecuali setelah mendapat izin saya, setelah mendapat ijazah dari saya. Itu satu.
Satu ciri-ciri tarikat ini. Yang kedua, ketika dia bimbing kita berzikir la ilaha illallah, ada semacam perkara aneh lah Ustaz, saya sampai menggigil. Dia suruh jemaah ikut cara dia, la ilaha illallah su, la ilaha illallah su, semua buat macam itu. Saya tak buat Ustaz. Oh, diam-diam saya berdoa, ya Allah janganlah jadi kiamat hari ini. Puan tak tanya ke apa makna su? Tak tahu saya. Su itu bahasa Arabnya jahat. La ilaha illallah su, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah yang jahat. Allahu Akbar. Mengapa ada orang boleh ikut macam itu? Panjang sangat ni Ustaz punya jawaban. Kesimpulan. Mengapa Ustaz, kesimpulan dari itu pertanyaan tadi, mengapa Ustaz ada 23 rakaat? Hadirin dan hadirat, tak usah bimbang. Menurut riwayat, Umar Ibn Khattab pernah buat ini 20 dan 3. Malah Utsman Ibn Affan dalam riwayat disebut buat 36 dan 39. Kedua-dua individu ini kita boleh ikut sebab Rasulullah pernah recommend. Salah satu daripada urutan tadi itu wasiat Rasulullah, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Jika kamu punya umur panjang akan lihat banyak terjadi perbalahan dalam urusan agama. Kalau ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Bagi Ustaz, jangankan buat 23, 39 pun boleh, sebab Osman juga khalifah ar-rasyidin. Itu saja penyelesaiannya. Malah Imam Ibn Taymiyah kata bilangan untuk tarawih tidak ada limitnya. Mengambil kisah satu hadis sahih, tolong ikuti. Man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam Ramadan, tarawih, witir, didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah, niscaya Allah ampun segala dosanya masa lalu. Imam Ibn Taymiyah menilai tidak ada pun batasan tertentu dalam hadis itu. Oleh sebab itu, mampu buat 8 buat, mampu buat 20 buat, ikut kemampuan. Malah ada pula hari ini yang mendakwa bila kita keluar 8 tak sampai selesai tak dapat pahala qiyamul lail. Serahkanlah balasan itu pada Allah. Itu bukan otoriti kita. Betul tak? Begitu yang Ustaz boleh jawab. Ada apa pertanyaan dari Pak?